Kerajaan komited pastikan negara stabil dan mesra perniagaan. Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Yang di-Pertuan Agong Sultan Ibrahim berkenan menghadiri istiadat mengadap dan istiadat pengurniaan darjah kebesaran pingat Bintang Persekutuan di Istana Negara. Ia merupakan istiadat pengurniaan darjah kebesaran pertama yang disempurnakan Seri Paduka Baginda setelah ditabal sebagai Yang di-Pertuan Agong pada 20 Julai lalu. Terus berangkat ke istiadat sempena ulang tahun Hari Keputeraan Rasmi Yang di-Pertuan Agong itu adalah Raja Permaisuri Agong, Raja Zarif Sofia. Sebaik tiba di Pertuanan Diraja, Sultan Ibrahim diberi hormat diraja oleh kawalan kehormatan utama. Lagu Negaraku turut dimainkan oleh pancaran Ragam Pusat Regimen Askar Melayu Diraja RAMD diikuti 21 das tembakan meriam. Sultan Ibrahim kemudiannya berkenan memeriksa kawalan kehormatan utama. Usai pemeriksaan, Seri Paduka sekali lagi menerima hormat diraja dan lagu Negaraku berkumandang. Seri Paduka berdua kemudiannya meneruskan atur cara istiadat mengadap dan pengurniaan darjah kebesaran bintang dan pingat persekutuan kepada 116 penerima. Istiadat itu merupakan satu daripada tiga acara yang dijadual berlangsung bermula hari ini sehingga 14 September nanti. Dengan sambutan hari ulang tahun Keputeraan Ras. Sementara itu, Yang di-Pertuan Agong Sultan Ibrahim bertitah pemilihan penerima adalah berdasarkan jasa mereka terhadap rakyat. Bahawa setiap pencalonan yang dibawa oleh kerajaan akan saya teliti satu persatu. Pertimbangan dibuat pada calon yang betul-betul layak, yang telah berkhidmat dan berjasa pada kerajaan dan masyarakat dan negara. Justru itu, saya telah bersetuju untuk mengurniakan darjah kebesaran bintang dan pingat persekutuan kepada 116 orang penerima sahaja. Pesanan saya kepada semua penerima, sentiasa jujur dan amanah kepada pemerintah, jaga tingkah laku dan jangan terlibat dalam rasuah atau sebarang kesalahan jenayah. Kerajaan Perpaduan komited terus mempergiat usaha untuk meningkatkan pendapatan dan mengurangkan kos dari hidup rakyat. Komitmen turut dizahirkan untuk menyediakan akses pendidikan bermutu serta kesihatan mampu milik demi keselesaan rakyat. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim menegaskan pencapaian ekonomi negara tidak bermakna sekiranya tidak dapat memanfaatkan rakyat. Negara di bawah naungan kepaduan itu terus dilimpahi rahmat dan berketua diplomatik akan menghadap untuk mempersembahkan ucapan tahniah bagi pihak ketua-ketua. Kerajaan Kebahaduli Tuanku menyedari angka-angka pertumbuhan tidak bermakna jika tidak melimpah kemajuan hasilnya kepada rakyat. Sesungguhnya, matlamatnya ingin dicapai oleh rangka kerja ekonomi madani adalah sosioekonomi masyarakat yang lebih seksama, iaitu pendapatan rakyat meningkat, mengurangkan kos sara hidup dan memperluaskan jaringan keselamatan sosial. Kerajaan Kebahaduli Tuanku akan terus berusaha keras untuk meningkatkan akses kepada pendidikan bermutu, prasana kesihatan dan perumahan mampu milik supaya rakyat menikmati kehidupan yang lebih selesa. Beliau berkata demikian dalam sembah ucapan di Istana Negara. Dalam pada itu, mewakili kerajaan dan rakyat jelata, Perdana Menteri turut merafak sembah taat setia dan mengucapkan tahniah serta doa kepada Yang di-Pertuan Agong sempena ulang tahun keputeraan rasmi baginda. Kepada pemerintah, jaga tingkah laku. Sesungguhnya sebagai raja berperlembagaan,
Peranan kebahaduri tuanku amat penting dalam memelihara kestabilan dan keharmonian negara. Kebahaduri tuanku adalah payung perpaduan dan penaung keutuhan negara. Semoga ikatan kasih sayang antara raja dan rakyat terus utuh dari zaman ke zaman. Dengan segala hormat dan takzimnya, sekali lagi Patik mengucapkan setinggi-tinggi tahniah kebahaduri tuanku sempena ulang tahun keputeraan rasmi tuanku pada hari ini. Kerajaan dan rakyat sekalian juga memohon untuk menyembah ikrar taat setia yang tidak berbelah bagi kepada kebahaduri tuanku. Saudara, Karnival Komunikasi 2024 yang berlangsung di Hutan Bandar Putra Kulai Johor bermula semalam menjadi langkah penting bagi meningkatkan kesedaran masyarakat tentang pengurusan tingkah laku dalam talian. Dengan tema Literasi Komunikasi Masa Depan Harmoni, ia bukan sahaja dapat memainkan peranan memupuk empati dalam diri, malah turut menyemai sifat hormat menghormati sesama masyarakat. Ain Najiha Ahmad Mazal di lokasi ada perkongsiannya. Baik, terima kasih. Sekarang ini saya berada di Hutan Bandar Putra Kulai Johor bagi membawakan kepada anda tentang perkongsian Karnival Komunikasi 2024. Untuk pengetahuan anda, karnival ini telah berlangsung selama 2 hari bermula semalam dan ia merupakan antara kesinambungan daripada inisiatif Pelan Promosi Jalur Lebar yang dianjurkan oleh Kementerian Komunikasi sejak tahun 2015. Jadi untuk kita mengetahui lebih lanjut berkaitan program ini, bersama dengan saya pada hari ini adalah Timbalan Menteri Komunikasi YB Tio Ni Ching. Selamat sejahtera YB. Apa khabar? Baik, khabar baik. Terima kasih. Terima kasih datang ke Carnival Komunikasi kat Hutan Bandar Putra Kulai ini. Baik YB, YB mungkin boleh kongsikan dengan penonton bagaimana sambutan untuk hari kedua ni YB untuk program ni. Kita rasa sambutan setakat ini memang cukup-cukup memuaskan, cukup-cukup menarik. Setakat ini saya percaya bahawa kami telah menarik lebih daripada 3,000 sampailah 5,000 orang dan kita akan berlangsung sampailah petang ini. Jadi saya rasa nak mencecah hadirin lebih daripada 5,000 tak ada masalah. YB, sempatlah juga tadi saya berjalan-jalan kan tengok reruai-reruai yang ada sini, ada Post Malaysia, ada booth Johor FM juga kan. Dan apakah aktiviti yang akan dilaksanakan untuk hari terakhir ini YB? Kita di sini sebenarnya kita dapat banyak bantuan dan juga sokongan kerjasama daripada pelbagai agensi dan juga daripada sektor swasta. Jadi secara keseluruhan kami ada 14 booth kat sini. Nah, sepertilah PDRM, mereka akan tawarlah, mereka tawarkan diskaun sebanyak 30% kepadalah mereka yang datang pada hari ini. Dan selepas itu pagi tadi kami juga ada satu fun run tak panjang 2.5 km sahaja, tapi saya percaya ini adalah satu exercise yang cukup baik untuklah semua peserta-peserta. Dan selain daripada itu, kami juga bekerjasama dengan KDN di mana kita juga membenarkan ataupun orang awam juga boleh bawa Al-Quran mereka yang mungkin sudah lama, boleh datang ke sini dapatkan baharu punya yang mempunyai cop pengesahan daripada KDM. Yang paling penting, kami juga sediakan talimat-talimat daripada MCMC, daripada Bank Negara, daripada Mas Nainai, kerana yang paling penting kita nak mendidikkan masyarakat supaya menjadi lebih celik digital. Baik YB, difahamkan ini merupakan siri pertama yang diadakan di Johor kan? Mungkin selepas ini difahamkan juga ada 2 lagi siri yang akan diadakan. Mungkin YB boleh kongsikan di mana akan diadakan karnival itu? Betul, Karnival Komunikasi ini sebenarnya lulunya dipanggil sebagai Karnival Digital yang telah bermula sebelum COVID. Tapi pada zaman COVID memang tak boleh ada karnival fizikal, jadi kita telah buat secara tarian. Dan ini adalah tahun ini dan ini adalah siri pertama selepas zaman COVID. Jadi saya harap bahawa program-program seperti ini bolehlah rapatkan lagi kerajaan dengan komuniti tempatan dan kita boleh bawa informasi-informasi yang penting ini kepada semua rakyat jelata. Baik YB, terima kasih YB untuk perkongsian tersebut. Sama-sama. Baik, saya kira itu sahaja perkongsian dari Johor. Kita kembali ke Angkasa Puri. Baik, terima kasih Ain. Kita teruskan dengan perkembangan seterusnya. Kemenangan Malaysia dalam kes tuntutan Sulu memberikan kestabilan kukuh terhadap kedudukan negara pada masa hadapan. Ia adalah perkembangan penting dalam konteks hubungan antarabangsa dan hak wilayah yang mengesahkan pendirian Malaysia dalam menghadapi tuntutan tidak sah.
saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih dan tahniah kepada Kerajaan Malaysia, khususnya kepada Datuk Menteri, Menteri di Jabatan Perdana Menteri Bahagian Undang-Undang, Datuk Seri Azalina Osman Said, dan juga legal team dalam memperoleh kemenangan ini. Usaha-usaha anda, saya ucapkan ribuan terima kasih dan tahniah atas kemenangan ini. Saya juga percaya bahawa keputusan Mahkamah Agung Belanda ini telah menoktahkan kemelut tuntutan Kesultanan Sulu, yang mana adalah jelas bahawa tuntutan Kesultanan Sulu adalah tidak berasas sama sekali. Ini menjadikan Malaysia sebuah negara yang mempunyai sovereignty dan kita ada undang-undang. Sekali lagi saya ingin ucapkan terima kasih dan tahniah kepada Kerajaan Malaysia. Jadi dengan demikian, Kerajaan Malaysia tidak lagi bertanggungan untuk membayar jumlah sebanyak 14.9 bilion sebagaimana yang telah diawardkan oleh penyementara. Dan Kerajaan Malaysia adalah berkebebasan kini untuk mengambil apa-apa tindakan yang patut di atas segala kesusahan, kerugian yang telah berlaku di atas tindakan yang telah dibuat oleh waris kepada Kesultanan Sulu daripada tahun 2018 sehinggalah sekarang. Seramai 305 pendatang asing tanpa izin parti dan dua majikan tempatan ditahan dalam dua operasi berasingan di Johor Bahru semalam. Antara kesalahan dikesan tidak memiliki sebarang permit sah, selaguna pas lawatan, tinggal lebih masa dan melanggar syarat pas yang ditetapkan. Ops mahir di kilang memproses kertas berjaya menahan seramai 167 suspek, manakala ops kutip di tapak pembinaan seramai 140 suspek. Parti terdiri daripada warga China, Bangladesh, Myanmar, Indonesia, Sri Lanka dan Pakistan. Satu parti telah melarikan diri ya, apabila dikejar ataupun diperiksa oleh anggota saya, di mana dia telah melarikan diri dan dia terjun ya, terjun di dalam satu kolam ya. Bila dia dah terserempak, bila dia dah ketakutan tu, dia akan cuba pelbagai cara untuk melepaskan diri. Salah satu dia adalah bila dia ada terjun ya, terjun ke dalam satu kolam takungan di depan sana. Kemudian bila dia dah terjun tu, dia tak boleh nak lari lah, kita dah kepung dia dalam kolam tu. Ceruk minyak masak paket dan jual gula pasir melebihi harga kawalan. Akibatnya, seorang peniaga di Taman Kota Jaya, Simpang Perak dikenakan tindakan undang-undang. Serbuan dibuat KPDN Perak Cawangan Taiping melalui Ops Samar pada Jumaat. Pengarahnya, Datuk Kamaluddin Ismail berkata operasi tersebut hasil aduan orang awam. Pemeriksaan dibuat telah menemukan 220 kilogram minyak masak paket yang disorok di dalam stor premis berkenaan. Siasatan juga mendapati gula pasir putih bertapis kasar 1 kilogram telah dijual dengan harga melebihi harga kawalan. Kesemua minyak masak terbabit dan 337 kilogram gula pasir serta beberapa dokumen berkaitan disita. Nilai keseluruhan rampasan dianggarkan lebih RM1,500. Dua pengasuh di Taman Asuhan Kanak-kanak Taska Kampung Raja yang disyaki terbabit kes penderaan dua beradik direman 6 hari bermula hari ini. Ketua Polis Daerah Besut Superintendent Abdul Razak Muhammad berkata tempoh reman hingga Khamis ke atas kedua-dua suspek itu dikeluarkan oleh Hakim Mahkamah Session Ahmad Fadli Mahmud. Reman terhadap suspek berusia 26 dan 50 tahun itu bagi melengkapkan kertas siasatan sebelum diserahkan kepada pihak pendakwa raya. Buat masa ini, kes masih disiasat mengikut Seksyen 31-1-A Akta Kanak-kanak 2001. Semalam, media melaporkan IPD Besut menerima laporan daripada seorang wanita pada petang Khamis mengenai dua anaknya didera di taska terbabit. Siasatan awal mendapati mangsa kanak-kanak anak lelaki mempunyai satu kesan bengkak kecil di dahi, manakala adik perempuannya terdapat satu kesan cubit. Siasatan awal mendapati taska berkenaan mendaftar di bawah Jabatan Kebajikan Masyarakat. Selepas pencemaran bau kimia di sekitar Sungai Pandan, Johor Bahru Selasa lalu, kali ini penduduk Sungai
Pelentong pula digemparkan dengan situasi sama. Perkara itu disahkan Jabatan Alam Sekitar JAS Negeri Johor. Esko Kesihatan Alam Sekitar Negeri Ling Tian Soon maklumkan pihak JAS menemui bahan kimia mencurigakan dan tumpahan minyak yang dibuang di anak sungai kawasan industri Taman Desa Tropika dipercayai punca pencemaran bau berkenaan. Pihaknya menggunakan Urban Pad untuk membersihkan sebahagian tumpahan minyak dan sampel bahan kimia itu telah diambil untuk siasatan lanjut. Orang ramai yang mempunyai maklumat digesa menghubungi pihak berkuasa. Dalam kejadian sebelum ini, hasil ujian sampel air dan tanah mengesahkan punca pencemaran bau di sungai di kawasan Sungai Pandan adalah disebabkan gas amonia. Tular mengenai notis diplomatik kerajaan China membantah tindakan Malaysia membuat eksplorasi minyak dan gas di Laut Borneo Utara atau Zee Malaysia di Sarawak. Dakwa seorang pengguna media sosial wujud bantahan daripada China, kononnya negara ini telah melepasi sempadan yang dibenarkan. Pelbagai persepsi buruk dilempar susulan muat naik berkenaan. Semakan pasukan biar betul mendapati maklumat yang dikongsi tak benar. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim menegaskan operasi itu dilakukan di dalam kawasan perairan negara dan Malaysia tidak membuat sebarang provokasi. Malaysia tidak akan menghentikan operasi meneroka kawasan potensi mempunyai minyak dan gas di Laut China Selatan. Elak cetus kegusaran awam dengan fakta tidak benar. Terima bahan fitnah atau disyaki tidak betul, segera lapor ke MCMC. Biar betul, tak pasti, jangan kongsi. Sedar atau tidak, dunia kini sedang menghadapi krisis tenaga elektrik. Sejak dari tahun 2021 hingga pertengahan 2022, kita menyaksikan kesan ketara kenaikan harga elektrik di seluruh dunia. Di Malaysia juga tidak terkecuali. Tetapi, rakyat tidak pernah merasa sebarang kenaikan kerana subsidi yang diberikan berulang kali. Namun, sampai bilakah kita mampu bertahan? Sebagai pengguna, kita boleh membantu negara menangani krisis tenaga ini dengan menggunakan elektrik secara bijak dari sekarang. Bersua kembali. Kadar antara bank jangka pendek dijangka kekal stabil minggu depan susulan operasi Bank Negara Malaysia BNM untuk menyerap lebihan mudah tunai daripada sistem kewangan. Pada minggu ini, bank pusat itu melaksanakan operasi setiap hari bagi mengurangkan lebihan dana daripada sistem kewangan dengan melakukan tender repo berbalik secara konvensional mahupun Islam. Lebihan kecairan dalam sistem konvensional susut kepada RM26.95 bilion berbanding RM28.35 bilion yang dicatatkan pada minggu sebelumnya. Dalam sistem Islam, lebihan mudah tunai meningkat kepada RM24.94 bilion daripada RM20.39 bilion. Kadar semalaman Islam Malaysia berada pada 3% setakat 5 September. Penyertaan Malaysia dalam blok ekonomi BRICS membolehkan negara mempelbagaikan diplomasi ekonomi serta mengukuhkan kerjasama melalui inisiatif bersama. Menurut Presiden Dewan Perniagaan dan Perindustrian Kebangsaan Malaysia NCCIM, Datuk Seri N. Gopalakrishnan, langkah itu merupakan pengaturan bermanfaat yang akan mengiringi era pemindahan teknologi maju. Keanggotaan Malaysia dalam blok itu akan mewujudkan persekitaran perdagangan yang seimbang dan saksama serta menggalakkan infrastruktur kewangan yang adil. Ia penting bagi untuk pertumbuhan ekonomi global yang mampan. Penyertaan Malaysia dalam sidang kemuncak BRICS di Kazan, Rusia dari 22 hingga 24 Oktober 2024 mencerminkan pendekatan proaktif negara untuk mengukuhkan kerjasama dan dialog antarabangsa. Penglibatan ini bukan sahaja peluang untuk mengukuhkan hubungan
dengan negara-negara BRICS malah juga platform untuk mempamerkan ketersediaan Malaysia menyumbang kepada pertumbuhan dan pembangunan kolektif global selatan. Tambahnya, ketika Malaysia bersiap sedia untuk mengambil alih jawatan pengerusi ASEAN tahun depan, penglibatan dengan BRICS adalah tepat pada masanya. Suruhanjaya Integrity Agensi Penguatkuasaan mengendali aduan orang ramai dan menjalankan siasatan mengenai salah laku pegawai penguatkuasa dan agensi penguatkuasaan dengan tegas, telus dan efisien. Sila layari www.daic.gov.my. Beralih ke perkembangan luar negara, Israel dan Hamas digesa untuk mengutamakan segera gencatan senjata di Gaza. Ini mengambil kira penilaian Amerika Syarikat yang menunjukkan proses perjanjian itu telah mencapai 90% persetujuan. Sebelum ini, Perdana Menteri Israel Benjamin Netanyahu menolak kenyataan bahawa perjanjian itu hampir dicapai. Sementara itu, angka kematian rakyat Palestin di Gaza meningkat kepada 40,878 orang. Dalam tempoh 24 jam lalu, 17 orang lagi terbunuh akibat serangan drone Israel. Lagi kes tembakan melibatkan pelajar sekolah di Amerika Syarikat. Seorang pelajar sekolah tinggi berusia 15 tahun di Maryland maut selepas ditembak di bilik air sekolah. Kejadian berlaku di sekolah tinggi Jefferson. Suspek yang berusia 16 tahun berjaya melarikan diri dari tembak kejadian. Mangsa diberi rawatan kecemasan oleh jururawat dan pegawai polis di sekolah tersebut. Dia kemudian dibawa ke Hospital John Hopkins namun disahkan meninggal dunia. Polis kemudian menahan suspek di kejiranan berdekatan namun senjata yang digunakan tidak ditemukan. Menurut polis, suspek akan dibicarakan sebagai orang dewasa. Taufan Yagi melanda kawasan pantai Haikou di wilayah Hainan, China pada Jumaat. Yagi merupakan ribut terkuat di Asia tahun ini. Taufan itu membawa ribut kencang dan hujan lebat yang mencetuskan gangguan bekalan elektrik meluas serta melumpuhkan wilayah Pulau Pelancongan dikenali sebagai Hawaii China. Lebih 400,000 penduduk dipindahkan setakat hari ini. Awal minggu ini, taufan kategori 4 itu telah membunuh 13 penduduk di Filipina selain turut mencetuskan bencana banjir dan tanah runtuh di Pulau Luzon, Filipina. Dengan kelajuan angin maksimum 234 km sejam di bahagian tengah taufan, Yagi adalah taufan kedua paling kuat di dunia bagi tahun 2024 setakat ini. Taufan terkuat di dunia adalah taufan Beryl dengan kategori 5 yang paling teruk melanda kawasan Pasifik tahun ini. Selepas melanda China, Yagi seterusnya dijangka melanda utara Vietnam lewat Sabtu. Dalam pada itu, Kedutaan Malaysia di Hanoi menasihatkan agar rakyat Malaysia bersedia menghadapi taufan Yagi yang dijangka melanda utara Vietnam termasuk Hanoi pada Sabtu. Dalam satu pengumuman di laman Facebook rasminya, Kedutaan memberi amaran potensi hujan lebat dan angin kencang dengan risiko banjir, banjir kilat dan tanah runtuh. Bermula petang Jumaat hingga pagi Isnin, wilayah utara dan utara tengah dijangka mengalami hujan lebat antara 100 hingga 300 mm. Dengan beberapa kawasan dijangka menerima lebih daripada 500 mm hujan. Pihak berkuasa memberi amaran untuk bersedia menghadapi banjir di kawasan rendah, kemungkinan banjir kilat di sungai dan anak sungai serta tanah runtuh di beberapa kawasan. Rakyat Malaysia yang tinggal, bekerja atau melawat kawasan terjejas nasihatkan untuk memantau berita tempatan dalam beberapa hari akan datang. Mereka diminta mendaftar di e-consular Kementerian Luar dan mengambil semua langkah berjaga-jaga yang diperlukan. Rakyat Malaysia yang memerlukan bantuan konsular boleh menghubungi pegawai bertugas kedutaan di talian tertera. Kementerian Luar Argentina mengumumkan akan meminta Mahkamah Jenayah Antarabangsa ICC untuk mengeluarkan waran tangkap terhadap Presiden Venezuela Nicolas Maduro dan anggota kerajaan. Ia berikutan peristiwa selepas pilihan raya Presiden bulan Julai lalu. Menurut satu kenyataan, kerajaan Amerika Selatan itu akan membentangkan satu siasatan bernama Situasi di Republik Bolivarian Venezuela pada hari Isnin. Siasatan tersebut adalah mengenai insiden selepas pilihan raya yang dikatakan boleh dianggap sebagai
jenayah terhadap kemanusiaan, pihak berkuasa pilihan raya kebangsaan Venezuela dan mahkamah tertinggi negara itu berkata Maduro adalah pemenang pilihan raya itu dengan lebih separuh undian. Baik, untuk perkembangan sukan kita mulakan dengan perkembangan sukan Paralimpik Paris. Atlet power lifting negara Boni Boni Augustin akui mengalami kesakitan pada bahu kiri ketika beraksi, namun ia tidak melemahkan semangatnya untuk sekali lagi membanggakan Malaysia dengan membawa pulang pingat emas. Masa angkatan pertama tadi saya dah mula rasa sakit, masa warm up pun saya rasa sakit dah. So saya abaikan rasa sakit tu, saya buat servis baik apa yang saya boleh buat dan juga saya tenangkan mental saya untuk tolak angkatan yang saya boleh buat. Boni menepati ramalan apabila menyumbangkan emas kedua dalam kategori 72 kg. Atlet asal Sarawak itu turut memecahkan rekod dunia dengan angkatan 232 kg. Dalam pada itu, Majlis Paralimpik Malaysia MPM masih belum mengaku kalah dalam misi pemburuan 4 pingat emas seperti yang disasarkan sebelum ini. Presidennya, Datuk Seri Megat Disyariman Zahrudin berkata, masih ada beberapa jenis sukan yang berpotensi untuk melengkapkan misi mereka. Dan saya harap atlet lain juga seperti jongki pada rehat nanti dia akan cuba sebaik mungkin. Dan paling penting, the game is not over yet. Kita masih lagi dalam misi dan kita akan selesaikan sehinggalah ke 9 bulan. Beliau ditemui selepas hadir menyaksikan Boni Boni Augustin beraksi. Hadir sama Menteri Belia dan Sukan Hena Yoh dan penaung MPM Tun Jane Abdullah. Selain Boni, emas Malaysia hadir menerusi jaguh badminton Chalik Hong. Namun seorang lagi prospek emas negara Muhammad Ziad Zulkifli terlepas emas lontar peluru lelaki apabila merangkul pingat perak. Malaysia juga mempunyai seorang lagi prospek emas iaitu atlet lompat jauh Datuk Latif Romli. Menjelang aksi final Pesta Bola Merdeka 2024, taktikal permainan diterap Ketua Jurulatih Harimau Melaya, Pau Mati Vincent Berjaya dihadam sebaiknya barisan pemain negara bagi menentang Lubnan di Stadium Nasional Bukit Jalil Ahad ini. Perkara itu diakui pemain sayap Ahmad Safawi Rashid yang menyifatkan pasukan kebangsaan berpeluang cerah menutup tirai saingan edisi ke-43 dengan nota kemenangan. Bagi saya dan tim semua boleh follow up dia punya tactical formation, so bagi kami tak ada masalah, kita just follow instruction daripada head coach. Dalam pada itu, Safawi berharap penyokong Harimau Melaya dapat memenuhi Stadium Nasional Bukit Jalil bagi aksi final nanti. Untuk fan datang untuk final sebab kami memerlukan anda, sebab Pesta Bola Merdeka setahun sekali, so kami harap beri sokongan untuk kami untuk final nanti. Pada perlawanan akhir Ahad ini, Malaysia di ranking ke-134 dunia akan berdepan Lubnan yang menewaskan juara bertahan Tajikistan 1-0. Saudara, sekian berita tengah hari. Malaysia Madani Jiwa Merdeka. Saya Syarul Islam. Assalamualaikum. Kita berjumpa lagi.